Betul. Syah. Ini nak tentu ya. Tak, biar aku ya. Tak apa. Tak penting. Ni, ni. Ba. Ta. Ba. A. Ta. Ba. Syah. Syah. A. Ta. Ba. Syah. Ba. Ba. Ah, sha, sha, ah, sha. Eh, salah. Ah, ah. Belum lagi, belum. Ya. Sini, sini. Mata, mata kat sini. Ni apa ni? Cepat. Cepat kalau nanti tak boleh. Apa? A. Buat apa? Ba. Ta. Sa. Kho. Ja. Oh, okay. Ja. Ha. Dal. Da. Buta kho. Kho. Ni? Da. Bukan dal. Dal? Dal baris atas, da. Ni buat apa? Dal. Da. Ni? Za. Pandai, Umi.